Di segi operasi-operasi kita juga telah daripada kita telah melupuskan sebanyak 20 sindiket pinjaman tidak wujud setakat ini, dan kita juga telah daripada menangkap lebih kurang dalam menangkap sebanyak 174 ahli sindiket, di mana 63 ahli sindiket ini telah pun dituduh di mahkamah. Kita lihat mereka-mereka yang terlibat ataupun mereka-mereka yang jadi mangsa di dalam kes-kes pinjaman tidak wujud ini bukanlah di kalangan calang-calang, tetapi di kalangan bijak pandai juga terlibat dalam kes-kes yang sedemikian. Begitu juga mereka-mereka yang terlibat di dalam ataupun mereka-mereka yang bertugas di bank dan sebagainya, dan mereka-mereka yang sepatutnya tahu tentang perkara ini masih lagi terjebak dengan modus operandi yang telah dijalankan oleh pihak penyelenggara-penyelenggara cyber, penyelenggara-penyelenggara cyber ini. Jadi kita juga ingin menasihatkan, janganlah mereka menyerahkan butiran-butiran akaun bank seperti ATM dan sebagainya, butiran dan juga apa-apa dokumen ataupun suratan yang berharga yang boleh menyebabkan berlakunya pindah milikkan wang tunai ataupun lain-lain harta dan sebagainya di dalam kepada mereka-mereka yang tidak dikenali, mereka-mereka yang tidak bertanggungjawab.